akhlak beliau dalam bertutur kata, yaitu guru mulia, sangat luar biasa. Saya teringat satu momen ketika beliau mengajarkan dengan praktek langsung bagaimana cara kita berkomunikasi dengan orang lain. Suatu ketika beliau minta kepada salah satu di antara kami untuk menyampaikan keperluan atau hajat kepada salah satu guru dari Mustafa, yaitu Syekh Umar bin Abu Bakar Al-Khatib. Ini murid beliau, tapi beliau menggunakan kalimat Syekh, tolong sampaikan ini kepada Syekh Umar. Beliau tidak menyebut namanya, sampaikan kepada Umar, enggak, tapi menggunakan Syekh Umar. Ya kan? Jadi beliau menghormati orang lain walaupun itu muridnya sendiri. Tapi sebaliknya, jika itu menyangkut tentang beliau, beliau tidak menggunakan kalimat mengagungkan. Satu contoh, ketika beliau bicara di telepon, maka ketika yang di seberang telepon menanyakan siapa, beliau katakan Umar. Namanya disebutkan Umar. Umar siapa? Umar bin Hafidz. Tidak mengatakan saya Habib Umar bin Hafidz, enggak.